Kita boleh lihat di media sosial pada hari ini bagaimana masing-masing tidak menjaga lidah sesama umat Islam saling maki hamun saling menghina bahkan saling mendoakan keburukan aurat dengan ipar sama sahaja aurat dengan lelaki di luar sana sama batasan dengan ipar sama saja tidak ada beza bukan ada ringan dan sebagainya tetap kena jaga batasan wanita-wanita di India sampai dibunuh sampai disembelih sampai dibakar kerana nak menutup aurat. Dia kata terkejut kami di sana Ustazah bila pergi jumpa wanita-wanita free hair umat Islam hafal 30 juzuk Al-Quran. Kenapa ya solat sunat Aidul Fitri dan Aidul Adha lebih disunatkan buat di Padang. Tapi di Malaysia kita tak biasa buat. Siapa pernah ada pengalaman buat solat sunat ni di Padang? Siapa pernah ada pengalaman? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا لله صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أولياء الله Segala pujian kita rafakkan, kita angkat, kita tujukan semata-mata kepada Allah Subhanahu SWT. Setiap hari kita sentiasa diuji dengan pujian. Diuji juga dengan kejian. Kejian satu ujian yang lebih selamat sebenarnya Ustaz. Untuk kita harungi berbanding dengan ujian-pujian. Sebab ramai yang merasakan pujian itu adalah satu kuniaan. Tetapi hakikatnya ia adalah ujian yang lebih berat Allah. jika bila kita sebut Alhamdulillah Alamin Segala pujian bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam Bahkan dengan kita berzikir menyebut Subhanallah walhamdulillah Sehingga Nabi bersabda Tamla'ani ma bainal ardi wasamawat Pahalanya akan memenuhi di antara langit dan bumi Dan di sana ada juga hadis Nabi menyebutkan afdalu zikru la ilaha illallah wa afdalu du'a alhamdulillah. Doa yang paling afdal adalah kalimah alhamdulillah itu sendiri. Surah Al-Fatihah ayat yang kedua dimulakan dengan alhamdulillahirabbil alamin. Segala pujian bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Masya-Allah. Dan apabila siapa sahaja pun yang memuji kita kita harus sedar hakikatnya pujian itu perlu dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika tidak kita mula menjadi uh, sifat kesyaitanan dalam diri Yang mana mereka memuji diri mereka sendiri Syaitan puji dan angkat diri sendiri kerana mereka diciptakan daripada api Dengan itu mereka rasa sombong Musim-musimat di mati Allah sekalian Sebab itu bila kita sebut Alhamdulillah Rabbil Alamin Yang Nabi sebut tadi ucapan Alhamdulillah dengan Subhanallah Pahalanya akan memenuhi di antara langit dan bumi Hadis yang sahih dalam kitab Abdul Salihin Ada terkandung hadis ini Musimi musimat Jika kita mulakan kan per, uh, Mulakan mukaddimah Ustaz kan Kita akan mula dengan Alhamdulillah Rabbil Alamin Sebab kita nak menundukkan diri Nak menghina diri Dan selalu memperingati diri kita Bahawasanya contoh kalau orang puji kita sehat dan kuat Kita segera ucap Alhamdulillah sebab yang memberikan kita kesihatan dan kekuatan Allah Ya Qawi, Allah Ya Salim Jika orang puji kita, ih eh, cengkas nampak, nampak bertenaga, energetik Macam ustaz kita kan ha, Umur dah 60 lebih Encik suami sebut berkenaan dengan takwa Dan beliau menyebutkan juga tentang uh, definisi yang disebut oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkenaan dengan definisi, definisi takwa. Kita sekarang dah 24 Ramadan Maksudnya dah penghujung sangat dah Ramadan Dan kita tahu di antara sebab utama Allah sebut jelas dalam Al-Quran Tujuan bulan Ramadan dan tujuan berpuasa Dan segala ibadah dalam bulan Ramadan untuk apa A'udzubillah minasyaitanirajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhallazina amanu Kutiba alaikumusiyamu kama kutiba ala alladhina min qabalikum la'an lakum tattaqun صدق الله yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana umat terdahulu berpuasa la'an lakum tattaqun mudah-mudahan kamu beroleh takwa Allahu akbar musimi musiman zaman sekarang ada istilah fast track SPM bagi pelajar Tafiz Lepas tu nak ambil SPM Dia dah hafal Quran Tiba-tiba dia masuk satu uh, sekolah Ataupun melalui satu mana-mana saluran lah. Setahun je dia belajar untuk SPM Lepas tu dia dapat Dia dapat dengan cemerlang, Dapat baik ataupun sederhana Maksudnya ada laluan fast track Ada orang untuk SPM Belajar daripada tingkatan 1, 2, 3 ada yang satu tahun je, dia kompres untuk SPM. Sebelum tu tak pernah belajar subjek-subjek. Subhanallah. Antara metafora yang dikatakan oleh alim ulama seumpama Ramadan ini fast track untuk dapat takwa. Sedangkan takwa ini adalah satu anugerah yang sangat tinggi. Kerana kedudukan orang yang bertakwa, dia dijamin syurga dan dia diharamkan Allah neraka. Bagi golongan-golongan yang bertakwa tapi bagi beriman Kan kita ada muslim Naik peringkat sikit mu'min Naik peringkat sikit Naik peringkat lebih tinggi darjat Mutaqin Muqarrabin Mukhlisina lahuddin Itu peringkat para nabi dan sebagainya Muslimin muslimat imati Allah sekalian Bila Allah berikan kita bulan Ramadan Dan disebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 183 tu Wahai orang yang beriman Allah seru kita dengan wahai orang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana umat terdahulu berpuasa la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu beroleh takwa Allahu akbar jadi dah 24 Ramadan agak-agak kita dapat tak takwa buah takwa yang dijadikan tujuan utama Ramadan ni dan kita tahu bulan Ramadan ini puasa bukan hanya pada perut puasa lidah puasa mata puasa telinga semuanya dan saya nak sebutkan lagi empat definisi takwa yang disebut oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dah disebutkan oleh encik suami tadi. Masya-Allah. Sayyidina Ali sebut di sini takwa ada empat Jadi kita nak cek secara sepitah lalu kita miliki tak empat ciri-ciri orang yang bertakwa ni. Yang pertama yang disebut oleh encik suami tadi al khawf bil jalil. Merasa takut dengan Allah. al khawf merasa takut dengan Allah. Musimi musimat takut dengan makhluk kita akan semakin jauh kita menjauhi lah kalau takut pada binatang contohnya kita lari jauh kan kita akan lari jauh kalau rimah depan mata ha, tak tahulah terpaku ke ataupun lupa sakit lutut ui laju daripada orang lain kan lupa semua maksudnya ketakutan tu melebihi membuatkan kita menyelam akidah dan kita berlari jauh Allahu Akbar namun takut kepada Allah sebaliknya kita semakin dekat dengan Allah kerana dengan semakin dekatlah hilangnya rasa takut takut Allah murka takut tak boleh masuk syurga Allah takut tak dapat rahmat Allah takut tak dapat pengampunan Allah maka untuk hilang rasa takut kepada Allah kita buat sesuatu yang boleh dekat kepada Allah maka kita tidak takut untuk menghadapi kematian tinggal lagi bersedia Takut bagi orang kafir menghadapi kematian Bagi orang munafik menghadapi kematian berbeza Ketakutan yang sebenar-benar sehinggakan mereka ini Buat sedaya upaya untuk terus hidup Tetapi takut untuk mati memang ada Tak logik kalau orang kata Macam kita ni tak rasa takut langsung Tapi ketakutan terhadap mati itu Membawakan kepada kita bersedia untuk menghadapi mati Ketakutan kita kepada Allah Menyebabkan kita semakin berusaha untuk dekat dengan Allah Subhanahu SWT Allahu Akbar. Itulah yang dimasukkan dengan al khawf bi jalil takut kepada Allah membuatkan kita makin dekat. Itu ciri yang pertama orang yang bertakwa. Yang kedua al amalu bi tanzil beramal dengan tanzil iaitu wahyu. Pertama al Quran dan kedua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini di bulan Ramadan, masya Allah musimi musiman. Saya nak baca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan amaran Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud Allah Subhanahu wa taala naungkan kamu dengan berlabuhnya bulan Ramadan ini dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersumpah. Bila sampai bulan Ramadan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersumpah Tiadalah berlalu ke atas orang Islam bulan yang lebih baik bagi mereka daripada bulan Ramadhan. Masya Allah Dan tidak kepada munafik Lebih teruk daripada bulan Ramadan Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Menulis pahala ganjaran Sebelum menjelmanya bulan Dan juga menulis dosa Serta kehinaan sebelum masuknya bulan Ramadan Allahu Akbar Maksudnya bila masuk bulan Ramadan Ini adalah satu bulan yang Tidak ada yang lebih baik bagi orang Islam Tetapi bagi orang munafik Inilah bulan yang paling hina yang paling dahsyat sehingga kan sebelum menjelmanya bulan telah telah ditulis kehinaan sebelum masuknya bulan Ramadan. Musimi musimat kita boleh melihat ramainya munafik di bulan Ramadan. Terlalu ramai munafik di bulan Ramadan. Dan semakin menyelah bila 10 terakhir kita bayangkan 10 terakhir ini mereka makin kurang dan sebagainya. Tapi makin dahsyat makin dahsyat. Mereka yang mengatakan beriman kepada Allah beriman kepada Al-Quran Beriman kepada hadis Nabi Tetapi perbuatan mereka menentang isi kandungan Al-Quran Perbuatan mereka tidak seiring Mereka secara terbuka melakukan maksiat Perbuatan yang Allah keji Perbuatan yang Allah murka Kita boleh lihat di media sosial pada hari ini Bagaimana masing-masing tidak menjaga lidah Sesama umat Islam saling makihamun Saling menghina Bahkan saling mendoakan keburukan bila berlaku isu-isu yang panas, isu-isu viral, bila saya tengok ruangan komen, astagfirullahalazim. Kita tidak perlu menunggu orang kafir untuk menghina orang Islam hari ini. Sesama Islam sampai mendoakan apa? Bahkan mendoakan kepada orang-orang saneh, orang-orang alim. Doakan neraka, doakan dicampakkan ni, doakan dilaknat sesama Islam. Berlaku dalam bulan yang suci, bulan yang mulia. Dan kita boleh lihat beberapa hari ini Bagaimana model sosial kan tersebarnya pelbagai bentuk? Kita kita fikir kalau dulu kita berlawan dengan orang non-muslim, mereka mempromosi LGBT, tapi ini orang Islam yang mengaku Islam, yang berpuasa, melakukan promosi LGBT secara terbuka. Allahu akbar. Kalau kita nak kupas satu-satu perkara ini bukan dibincangkan secara biasa-biasa, sepatutnya so, memang secara serius dengan meng, merasai keinsafan dan kena bertindak dengan lebih cepat kepada pihak-pihak yang berwajib. Kita ni Ustaz boleh cakap-cakap gini je lah. Subhanallah. Tetapi kita mengharapkan dengan berkata begini, kita boleh memberi kesan yang lebih besar. Kalau bukan di peringkat atas tetapi di peringkat sama-sama rakyat, sama-sama ummah. Okey, Masya Allah. Saya sebut sepitah lalu. Bila sebut pasal taqwa, dia bukan hanya beriman kepada wahyu tapi beramal Sifat orang bertakwa al-amalu bitanzil dia beramal dengan wahyu ini yang ramai orang beriman dia cuma percaya saya percaya al-Quran saya percaya hadis nabi tetapi tak beramal sebab itu masih peringkat orang yang percaya sahaja kerana itu disebutkan subhanallah Um, Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, akan masuk syurga orang yang walaupun sebesar biji zarah iman, dia pasti akan masuk syurga. Tapi boleh jadi dia azab dulu dalam neraka kerana perbuatan-perbuatan maksiat dia. Walaupun dia ada iman, walaupun sebesar biji zarah, insyaallah akhirnya dia akan masuk syurga juga. Tapi sekiranya ditimbang di mizan amalan maksiat dia lebih banyak, keburukan lebih banyak, maka akan diazab dalam neraka dulu. Namun bagi orang yang bertakwa Dia beramal dengan wahyu Ini peringkat yang lebih tinggi Dia bukan hanya percaya pada wahyu Tapi dia beramal Sebab itu definisi oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Berkenaan dengan takwa Al-amalu bitanzil Bukan beriman tetapi beramal dengan wahyu Itu yang bukan sekadar cakap Ini perkara yang dilarang Tetapi dia buat Dia tinggalkan apa yang dilarang dia bukan cakap ini perkara yang wajib Tetapi dia peringkat memang buat yang wajib Hari ini ramainya umat Islam Dia Muslim, dia mukmin, dia beriman, dia percaya Tetapi dia tidak mutaqin Dia tidak sampai peringkat Sebab itu ditanya apa definisi bertakwa Yang paling umum adalah Mentaati segala perintah Allah Melaksanakan dan meninggalkan selera rangan Allah Itu umum Subhanallah yang ketiga, ciri yang ketiga definisi takwa oleh Imam oleh uh, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ialah al-isti'dadu bi yaumir rahil. Iaitu bersedia dengan hari kebangkitan ataupun bersedia dengan hari kematian. Yang keempat memang kaitan, kaitkan, sangat berkait dengan tajuk kita iaitu ar-ridha bil qalil. Masya-Allah. Itu empat definisi. Yang pertama al-khauf bi jalil, takut kepada Allah, definisi kita dah syarah sikit. Kemudian al-amalu bi tanzil, kemudian yang ketiga al-isti'dadu bi yaumil iaitu membuat persiapan dengan hari hari akhirat. Akhirat yang sebenar ataupun hari akhir kita di dunia, iaitu kematian kita. Kemudian yang keempat iaitu ar-ridha bil qalil. Cukup dengan yang sedikit Subhanallah Sebab cukup dengan yang banyak mudah Yang sedikit ini payah Cukup dengan kasih sayang yang banyak itu mudah Nak cukup dengan kasih sayang yang tidak cukup itu yang payah Nak cukup dengan kesihatan yang sempurna itu mudah Tapi nak cukup dengan kesihatan yang kurang itu payah Sebab itu bila disebut salah satu ciri orang yang bertakwa adalah Ar-ridha bil-qalil Dia ridha dengan yang sedikit Maka Allah lah yang akan mencukupkan Hatinya itu Dengan rasa cukup Maka yang sedikit rasa banyak Dan soalannya untuk Ustazah Pada pandangan Ustazah apakah yang dimaksudkan dengan seadanya Adakah seadanya boleh dijemahkan Dengan mengikut kemampuan masing-masing Atau cukup asal ada Apakah yang dituntut dalam Islam Berkenaan seadanya Okey, subhanallah Terima kasih kepada Uh, saudara moderator, nama siapa tadi? Nama Fazli. Okey, masya-Allah, Allahuakbar. Musimi musimat di mati Allah sekalian, tajuk kita sempurna seadanya, masya-Allah. Um umum, tajuk tu umum. Kita boleh faham berkenaan dengan Ramadan. Cukup seadanya, sempurna seadanya. Tajuknya sempurna seadanya. Uh, Ramadan kita buat sesempurna seadanya. Ha, kalau kita tu, sebut sempurna, sempurna sebaik-baiknya kan? Maksudnya subhanallah muslimi musliman bila kita pergi kepada perkataan sempurna seadanya uh, di dalam al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut antaranya bismillahirrahmanirrahim surah al-a'raf ayat 31 a'udzubillahi minasyaitanirrajim يا بني ادم خذوا زينتكم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تصرفوا انه لا يحب المسرفين صدق الله العظيم ينبر مقصود وهي انا ادم بكيله بكيان ميا انده ست يبكى لي مسجد ما شاء الله Makan dan minumlah Dan janganlah berlebih-lebihan Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang berlebih-lebihan Masya Allah Sempurna seadanya musimi-musiman Allah memulakan dengan satu perintah Wahai anak Adam Pakailah pakaianmu yang indah setiap kali kamu masuk masjid Masya Allah Hari ini kan Contohlah anak-anak kita kan duduk ambil baju dekat galeri kat kedai. Eh tiba-tiba kita pula. Ya. Yeah. Ambil dekat galeri tu, Masya Allah. Lepas tu anak kita sebab salah. Eh macam mana Umi asyik, uh, dia orang sebenarnya pakai baju sebab nak jadi model. Bila siap kali pakai baju, bawa balik baju baru. Siap kali nak gi buat live model baju, bawa balik. Lepas tu anak-anak tanya, dah banyak ni Umi, jadi banyaklah pula baju jubah yang elok-elok. Takut tak guna. Lepas tu saya kata Setiap kali, setiap kali pergi surau Pakai baju yang indah Tak apa terlebih baju untuk khas Pergi masjid pergi surau Subhanallah Sebab ia terkandung dalam perintah Allah Wahai anak Adam Pakailah pakaianmu yang indah Di setiap kali kamu memasuki masjid Tapi kita terbaliklah nak pergi makan dinner ke nak pergi kenduri ke itulah pakaian yang paling indah kita akan pakai nak pergi jalan-jalan ke itulah yang kita akan pilih tapi bila pergi surau pergi masjid kadang terbalik pakailah apa yang ada tapi tajuk kita adalah sempurna seadanya maksudnya di sini pakai pakaian terbaik tapi seadanya jangan berlebihan Allahu akbar jadi di dalam firman Allah ini kalau kita nak fahami tajuk kita sangatlah bertepatan Allah berfirman wahai anak Adam pakailah pakaianmu yang indah di setiap memasuki masjid memula Allah suruh pakai pakaian indah kemudian Allah beri peringatan Makan dan minumlah Jangan berlebih-lebihan Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang berlebih-lebihan Dan saya nak sudahi soalan yang pertama daripada Tuan Moderator Dengan membacakan satu hadis yang sahih Daripada satu hadis Nabi Mafhumnya Subhanallah saya sebut mafhum Sebab saya, saya bimbang takut susunan ayat tu Tidak tepat dengan matan hadis Nabi yang sebenar Tetapi hadis ini adalah hadis yang sahih Nabi SAW bersabda Sesungguhnya barang siapa yang meninggalkan pakaian yang indah Iaitu pakaian yang mahal Kerana tawaduknya kepada Allah Walaupun dia sebenarnya mampu Maka di akhirat kelak iaitu dia pada masyar Allah akan memberikan kepadanya pakaian daripada syurga Kita tahu ketika dibangkitkan di pada masyar Kita semua dalam keadaan tanpa seurat benak Adakah ada sifat malu? Tidak ada sebab ketika itu ketakutan, kebimbangan, kekeliruan, kalau orang gandu panggil kebengongan, ha. Rasa bengong, rasa bingung, subhanallah. Musimi musimat di mata Allah sekalian. Situasi begini sebenarnya tanpa seorang benang ni Allahu akbar. Sebenarnya dah biasa pun di atas muka bumi Allah ni di negara-negara barat. Mereka ni tanpa seorang benang memang tak ada apa-apa ata bawa ke tak ada apa-apa tanpa seorang benang sungguh-sungguh apabila apa hawa nafsu apabila dunia apabila sifat kebidanan maksudnya sifat malu tak ada langsung seperti mana sifat binatang binatang kan kalau dia nak bersama pun Depan khalayak ramai je binatang kalau nak bergaduh pun laki bini depan khalayak ramai je binatang kalau nak berebut makanan Depan khalayak ramai je tak ada dia orang kata Eh malulah manusia tengok Ha. Bahkan binatang membunuh binatang pun tak ada apa. Tak ada pun dimasukkan dalam bicara mahkamah. Masuk itulah uh, apa ni cara hidup binatang. Dan bila manusia cara hidupnya binatang memang macam tu. Sebab itu kalau kita fikir dia pada masa kelak tak ada sorak benang memang begitulah. Kami pernah duduk di beberapa ketika duduk di Australia sebab encik suami itulah kadang saya panggil encik. Bukan apa beliau sebenarnya pun tak selesa panggil ustaz tapi okey je lah kan. Sebab beliau bukan background pengajar Islam di chemical engineering. Sebenarnya ini pensyarah bidang chemical. Kejutaan kimia. Ha, tapi bila orang panggil ustaz tu dia iyakan je lah. Dan nasib dia suami pada ustazahan. Subhanallah. Rasa menyesal ke? Tak. Okey. InsyaAllah Okey. Memang pantai di sana kadang-kadang tu kita memang pelik bila kita nak bawa anak-anak akhirnya kita tak nak bawa ke pantai mereka memang langsung tak ada apa-apa jadi suasana di masyar ni itulah suasananya tetapi ada golongan yang akan diberikan pakaian dari di masyar lagi iaitu mereka yang disebut dalam hadis Nabi tadi tu barang siapa yang meninggalkan pakaian yang megah pakaian yang mahal kerana tawaduknya kepada Allah Bukan kerana tidak mampu Nabi sebut bukan kerana tidak mampu Mereka mampu Mereka akan diberikan pakaian yang indah Ketika berada di masyarakat Musimi musimat di mati Allah sekalian Sekarang kalau kita nak fikirkan Contohlah kita orang kaya Juta-juta Nak beli baju RM10,000 tak heran Ada tak baju RM10,000 Tuan-tuan puan-puan RM20,000 RM30,000 RM40,000 Ada Hari tu saya ada pergi ceramah di Sabah. Lepas tu kan, adalah cerita pendek cerita tudung yang dipakai orang sebelah saya tu, tudung kecil, tudung biasa saja. Nampak kain tu kain biasa. Harga tudung dia tujuh ribu, tudung saja tujuh ribu. Bukalah nampak eksklusif apa nampak biasa. Kau tak bagi tahu saya ingat tujuh puluh ringgit. Tak baik kan? Sebab dia memang tudung biasa. Ataupun paling mahal seratus lebih lah Tapi dikata kata tujuh ribu Saya kata tujuh ribu Usazah ini sudah kira murah sikit Sebab tudung ini Ada yang harganya empat puluh ribu Tudung saja Saya pernah jumpa lelaki pakai sampin Harga empat puluh ribu Dikata Usazah ini standard Ada mahal lagi lapan puluh ribu ha? Asafirullahalazim Saya teringat satu kisah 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 ulama Umar Abdul Aziz Khalifah Umar Abdul Aziz dia ada seorang anak anak yang memang kaya anak yang bukan tak ada duit memang kaya Masya Allah lalu dengar berita kepadanya anak dia membeli satu cincin yang berharga seribu dirham seribu dinar ataupun seribu dirham macam itulah seribu dinar boleh jadi Sampai berita itu kepada dia bahawa anaknya membeli cincin yang mahal Lalu dia mengutuskan surat dengan penuh kasih sayang Wahai anakku, sekian-sekian Aku menyarankan kepadamu untuk menjual cincinmu itu Dan memberi makan kepada seribu asnaf fakir miskin Lalu belikanlah untukmu satu cincin yang bernilai satu dinar Macam itulah Maksud itu cadangan seorang ayah kepada anak Musimim, musimat, imatia Allah sekalian Sekiranya benar kita mampu contohnya Bagi orang yang kaya sampai puluh-puluh juta harta dia mungkin ratus juta Dia mampu membeli baju empat puluh ribu Jadi baginya membeli baju sepuluh ribu itu sederhana baginya Bagi kita mungkin membazir, mungkin melampau, mungkin berlebihan Jadi ukuran ukuran membazir itu mengikut kadar Begitu juga dia perlu memberi sedekah mengikut kadar rezeki yang Allah beri saya tu kadang-kadang nak jawab soalan ni Sengah orang tu kan Seorang wanita tanya Usazah Suami saya bagi duit bulanan RM40,000 RM40,000 bukan RM4,000 ya Kita RM400 belum tentu RM40,000 Dan suami dia ada banyak Bukan cakap kak encik suami sendiri ya Masya Allah, Allah Suami dia ada banyak sesi minyak Banyak, banyak cawangan Jadi itu baru duit poket saja RM40,000 dia kata, Ustazah, salah ke bila saya beli handbag harga RM4,000? Saya sebenarnya mampu je kalau nak beli harga handbag RM20,000. Saya beli RM4,000. Tapi orang kata saya membazir, saya itu, saya ni. Saya nak jawab macam mana? Saya saya akan jawab begini. Puan, Puan besarkan sedekah sebagai mana besarnya rizki yang Allah beri pada Puan. Bagi bagi orang yang gaji RM1,000, sedekah RM10 itu besar. Bagi orang yang berpendapatan seratus ribu Sedekah seribu itu masih sedikit Subhanallah Sebesar itu rizki yang Allah kurniakan, Sebesar itu kesyukuran perlu ditunjukkan Dalam bentuk nafkah yang di diberikan Sebab so, itu kita tidak boleh semudahnya Menilai seseorang tu Kita mampu beli baju tujuh ringgit Ataupun beli kasut empat puluh ringgit Ada orang kita dengar dia beli kasut dua ratus lebih Kita kata membazir Bagi dia, dia mampu beli lebih lagi Masya Allah, Allahu Akbar Dan saya tengok kupasan yang diminta kepada saya Sebab dekat dengan raya ni Adalah peringatan-peringatan supaya tidak membazir Biarlah kita beli seadanya Walaupun kita boleh beli lebih Tapi kita tetap memilih yang sederhana Kerana sederhana itulah disebut di dalam hadis Nabi Sesuatu yang terbaik adalah khairul umur Sebaik-baik urusan adalah awsatuhah Adalah sederhana di pertengahannya kembali kepada encik moderator. Masya-Allah, terbaik ke ustazah. Jadi um, soalan kedua ustazah berkaitan dengan um, keteliti, ketelitian. Kam hower. Hmm. Sebelum tu nak tanya semua ni, siapa lebih teliti dan lebih nak sempurna di antara lelaki dan wanita? Okey, siapa kata perempuan angkat tangan. Siapa lebih liti? Siapa, siapa, lebih kalau buat sesuatu nak sabi baik, bersungguh-sungguh, angkat tangan? Wanita kan? Ke lelaki? Oh, tak mengaku. Terlebih-lebih daripada wanita. Okey, sebab apa? Sebab kadang-kadang uh, bila mana kita terlebih-lebih dalam satu perkara, nak bayar rumah, terlebih-lebih di pulang puasa ini nak makan, siapa lebih selera, saya lebih sekarang ni? Wanita Wanita ke lelaki? lelaki saya lebih. Oh, bab makas lebih lebih. Okay, kemudian uh, menghabiskan banyak masa dalam uh, terlalu teliti dalam sesuatu perkara kebersihan dan sebagainya. Saya tak pasti ustazah nak ulah lagi bab ni ataupun kita terus pada soalan ke Boleh, boleh sikit. Okey, baik sikit. Jadi apa pandangan ustazah? Kadang-kadang kalau berleter lebih-lebih lelaki. Okey, pada saya <laughs> je. Semua terlebih-lebih kadang-kadang. Bagaimana pandangan Ustazah dalam kita nak uh, menimbangi antara terlebih dan juga uh, sempurna seadanya Ustazah? Ini perbincangan. Subhanallah, lama-lama kita nampak tajuk kita semakin kita faham masuk sempurna seadanya, sempurna yang secukup rasa sebab kalau kita tidak ada batasan untuk buat garis garis sempurna, akhirnya kita tidak pernah jumpa kesempurnaan. Oh, tiba-tiba faham tak musim musiman? Contoh kan biskut raya, bukan biskut raya, bekas biskut raya. Okey, tahun ni kita ada kita ada aa, kayu ukur biskut raya kita nak macam ni. Masya-Allah. Lepas tu bila kita dapat kita dah rasa wah dah cantik dah biskut raya kita ni. Lepas tu bila kita tengok kawan kita dia share dekat FB. Ni sebelum raya lagi ni, sebelum raya. Kalau lepas, lepas raya redha lah Sebelum ni dia share Eh cantik lah biskut raya ni Saya beli sekian-sekian Mula kita rasa Macam biskut raya yang kita beli tu Macam tak perfect Lepas tu kita pun PM dia Eh beli kat mana Harga berapa Eh samalah Tapi lebih cantik Mula ajak suami Untuk pergi cari Sebab Dia punya expectation tu Keinginan tu Tahap kesempurnaan tu Dah berubah pergi lain pula Ada orang subhanallah Dah elok dah beli langsir ni Beli langsir Lepas tu beli kapet Masya Allah Bila tengok kapet Bang kapet ni dah cantik Dah perfect dah ni Tapi sofa ni bang macam tak kena Sofa pula tak kena Subhanallah Jadi kadang-kadang sebab itulah kita perlukan peringatan Sempurna seadanya ini Ada dalam sifat kona'ah Masya Allah muslimin muslimat di dalam satu hadis sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Lau kana li libni Adam wadin min zahabin ahabba anna lahu wadiyan akhar wa lam yala'ahu wa lam yamla'a fahu illa turab wallahu yatubu ala man tab Andai kata anak Adam itu memiliki emas satu lembah nescaya dia ingin memiliki satu lembah lagi tiada ada yang boleh mengisi mulut ataupun hawa nafsu melainkan tanah iaitu maut Malaikan kubur, malaikan tanah ataupun maut saja yang boleh menutup keinginan kita. Dan Allah menerima taubat siapa saja yang bertaubat kepadanya. Masya Allah, Allahu Akbar. Okey, jadi sebagai peringatan kepada kita, muslimin muslimat imati Allah sekalian untuk menghadapi Aidul Fitri supaya sempurna seadanya, Firman Allah subhanahu wa ta'ala A'udzubillahiminasyaitanirrajim Haa, PA system dia terus tukar tu Ha, itu yang saya macam kena raihkan tu. Kan kena baca jugalah berlagu walaupun tak sedap sangat. Ha. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu kafura. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud sesungguhnya pemboros ataupun pembazir itu adalah sedara syaitan. Dan syaitan itu sangat ingkar kepada Tuhannya. Maksudnya orang yang pembazir, orang yang pemboros ini, orang yang tamak ini adalah saudara syaitan dan syaitan ini sangat ingkar kepada Tuhannya. Jadi kita tidak mahu pahala 30 hari Ramadan kita berguguran sia-sia disebabkan satu syawal yang penuh dengan pembaziran. Satu syawal yang kita sangat mengikut hawa nafsu kita lagi kita tak dapat apa kita inginkan kita tak berhenti-henti keluar rumah cari cari itu cari ini untuk melengkapkan bagaimana rumah impian bagaimana suasana raya impian bagaimana sekian-sekian padahal semuanya sudah sedia ada sempurna sebenarnya sempurna seadanya itu dah ada tapi sempurna mengikut keinginan hawa nafsu tu je tak ada sehingga kan kita tak habis-habis lagi keluar mencari-cari untuk me menyempurnakan keinginan hawa nafsu Sebenarnya apa yang saya sebut ini adalah ditujukan kepada diri saya sendiri juga. Muslimin muslimat di mati Allah sekalian. Kerana kita bimbang satu hari syawal nanti, kita sebenarnya menjadi saudaranya iblis dan syaitan dan bersama dengan iblis syaitan mengingkari perintah Allah Subhanahu wa taala. Menurut Imam Syafi'i menjelaskan dalam kitab Al-Um Aku lebih menyukai seseorang berpakaian dengan pakaian terbaik Yang dimilikinya pada hari-hari raya Iaitu pada hari Jumaat, dua hari raya Aidil Adha dan Aidil Fitri dan tempat dia majlis seperti majlis pernikahan dan hendaklah dia memakai baju yang bersih dan memakai wangi-wangian. Ibnu Umar juga pernah memakai pakaian terbaik pada dua hari raya. Memakai pakaian terbaik tidak semestinya pakaian baru tetapi pakaian pakaian yang terbaik pakaian yang indah. Sebab itu memang kita kan mak-mak kita ada baju jalan, ada baju rumah. Perasan tak? Sama juga bila balik kampung Kita ada baju jalan Kalau saya, saya pergi baju jalan Okey, anak-anak dah faham Umi, nak balik kampung ni Mereka memang siapkan beg sendiri Termasuk yang dajah 2 ke Dajah 4 ke Memang dah berikan pada awal Baju balik kampung Beg semua kemas sendiri Lepas tu kalau mereka tersilap Mereka tanggung lah Pakai baju macam mana Masya Allah Ataupun kadang kita terpaksa beli baju lain Kalau memang tiba-tiba yang koyak lah Yang singkat, yang kecil lah Musim musimat musim biasa saya akan bagi list Ini nak balik esok lusa ni dah bagi list Empat baju jalan, empat baju tidur, empat baju biasa Maksudnya empat baju dalam rumah Sebab kita nak ajar mereka baju jalan ni bukan untuk dipakai harian Baju cantik, baju indah bukan di hari pakai harian sehingga semua jadi baju yang lusuh Jadi baju yang indah ni nak pakai bila? Bila nak menuju ke masjid kita terangkan bila nak pergi majlis-majlis nikah memang sesuai kita berpakaian indah. Bila nak pergi majlis ilmu memakai pakaian yang indah. Ha. Subhanallah. Pada hari Jumaat kita dah siap-siap dah. Hari Jumaat mesti pakai pakaian terbaik. Tapi dia pergi sekolah jadi pakai sekolah. Bila balik je hari Jumaat balik awal, dia tukar terus pakaian yang terindah. Niat sunat hari Jumaat dan pakai pakaian yang terindah. Subhanallah dan akhirnya musim-musimat secara sepintas lalu Terutamanya bagi kita lah orang perempuan Yang particular Semua benda nak titik berat Semua benda yang nak sempurna Sehingga kita lupa nak menyempurnakan tuntutan pada hari raya Aidul Fitri Iaitu yang pertama Memperbanyakkan takbir Ya kita kan nak perfect semua Hidangan memang nak perfect Subhanallah Hidangan tu Masya Allah uh, Bukan sekadar hidangan perfect Bekas hidangan Kalau gelas tu salah satu je yang tak sama Oh kita beri akan tukar Banyaklah benda Sehingga kan kita terlalu penat dan lupa bahawa Satu hari raya juga adalah Hari yang mana kita dituntut untuk memperbanyakkan amal ibadah Salah satunya adalah memperbanyakkan takbir Takbir saja Mulut tu banyak zikir Banyak menyebut Allahu Akbar Allahu Akbar Mandi sunat pada pagi hari raya Kadang kelang kabut kan sampai terlupa berniat untuk mandi sunat kemudian memakai pakaian terbaik makan makan sebelum solat fitri sebab kadang-kadang ibu-ibu muslimat kita kan sibuk duduk hidang, tiba-tiba dengar dah khutbah, kita pun kelang kabut tak sempat makan. Jangan tinggalkan sunat yang begitu besar ini. Mengerjakan solat sunat Aidilfitri Fitri. Ini satu juga hal. Kenapa ya solat sunat Aidil Fitri dan Aidil Adha lebih disunatkan buat di padang? Buat di padang. Tapi di Malaysia kita tak biasa buat. Siapa pernah ada pengalaman buat solat sunat ni di padang? Siapa pernah ada pengalaman? Uh, kalau pengalaman kami masa duduk di Queensland, Brisbane, Australia, di sana memang bila solat Aidil Adha, Aidil Fitri memang mereka buat di padang. Walaupun ada masjid, akan buat di padang terbuka. Antaranya uh, ia adalah satu syiar nak menunjukkan kepada orang bukan Islam. Yang menariknya bila buat di sana sebab mungkinlah ya, sana ada masjid juga tapi bila buat di padang, buat di padang-padang permainan. Lepas tu yang saya perasan uh, yang saya sendiri sebagai ada anak yang kecil bila buat solat sunat dan khutbah itu di padang anak-anak main di main berlari-lari di kiri kanan ibu ayah duduk di tengah untuk solat lepas tu mulalah orang-orang bukan Islam dia datang daripada jauh tengok sebab dia melihat ini ada perayaan apa ni perayaan apa ni Lepas tu ada makan-makan sekeliling kan. Lepas tu kita dah bawa bekal untuk makan berjemaah ramai-ramai. Maksudnya selepas habis tu Kita bukan terus balik ha, Memang kita ada dah raya kat rumah tu Tapi sebab masing-masing dah budayanya begitu Masing-masing dah bawa makanan Jadi akan duduk sekejap Bersilaturahim dengan semua jemaah yang hadir Masya Allah Tapi kelebihan antaranya ada syiar Nak menunjukkan bahawasanya Kita ini sedang meraihkan Hari kemenangan Jadi bila orang bukan Islam datang Kamu buat apa? Perayaan apa? Kumpul ramai-ramai mereka mula tanya, kamu buat pergerakan itu apa tadi? Oh sedang sujud. Oh Tuhan kamu ada di mana-mana. Ingat di masjid kamu saja. Ingat Tuhan kamu ada di dalam tempat ibadah kamu saja. Rupanya di padang ni pun Tuhan kamu ada. Ya Tuhan kami ada di mana-mana. Kadang-kadang persoalan mudah dijawab dengan mudah begitu menjentik menjentik hidayah petunjuk. Wow, hebatnya. Oh, kamu boleh beribadah begini di mana-mana saja. Ya, Okey, ini daripada apa? Ha, ini adalah hari kemuliaan bagi umat Islam meraihkan kemenangan mudah-mudahan kami beroleh syurga, kami bebas api neraka. Itulah kemenangan yang sebenar yang kita sambut Aidul Fitri, kembali kepada fitrah suci bersih daripada dosa. Subhanallah wallahu wa alam. Tapi kita nak implement suasana di Malaysia agak susah sikit kerana kita dah macam agak pelik sikit tapi siapa yang ada pengalaman tu indahlah. Taklah kita kata kita ni tidak tidak kurang kurang baik daripada orang yang buat di ni. Tapi kalau ada peluang, memang indah, memang cantik sangat bila buat di padang. Kita boleh cadang lah. InsyaAllah kita boleh cadang. Maksudnya kita kita ikhtiar sebab de, nampak idea. Okey, subhanallah. Musim musimat. Kemudian melalui jalan yang lain. Bila hari raya Aidul Fitri, Aidul Adha nak pergi solat hari raya, disunatkan lalu jalan yang lain pergi jalan lain balik jalan lain walaupun beza sikit tapi laluan yang berbeza kemudian kita disunatkan untuk menghubungkan rahim, memberikan ucapan selamat antara ucapan yang adalah taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal yakarim subhanallahu alam mungkin encik moderator boleh tanya soalan yang terakhir masya-Allah masya-Allah berkaitan dengan raya Ustazah. soalan terakhir dan juga mungkin Ustazah boleh buat kesimpulan Ramai yang balik raya nanti ni Akan berkumpul sebuah keluarga Maka Berkumpul lah adik-beradik Yang mana ada adik ipar dan sebagainya Adik ipar, kakak ipar dan sebagainya Di sana ada aurat-aurat yang masih dijaga lagi Tetapi kadang-kadang oleh -kadang, kerana kadang -kadang, nak menjaga Silatul Rahim, lama tak jumpa mu'amalat tu mereka terlebih-lebih Dalam uh, mu'amalat tu sebut uh, Melebihi Bukau sendal, uh, uh, salamnya Kadang-kadang tak jaga sebagainya kemudian berhias, tidak menutup aurat dan sebagainya. Macam mana kita nak sem sempurnakan kita punya uh, inilah muamalat dalam bila-bila mana kita balik kampung berkumpul ramai-ramai ni Ustazah. Dipersilakan. Subhanallah, Allahu akbar. Masya-Allah. Saya sendiri, encik suami, eh encik, encik moderator. Hmm. saya bukanlah cerewet sangat betul tak <SILENGT> Sabar hati lagi tak puas hati tak puas hati memang <SILENGT> <SILENGT> tak maksudnya saya bukan jenis yang sampai 10 kedai betul tak macam contoh saya cari barang oh, betul, semalam betul, betul, ha, betul, saya betul, memang kedai betul. pertama saya oh, okey okay, betul lupa Tak pasal yang maksudnya bukan semua perempuan macam tu. Ah, betul. Betul kan? Betul. Saya pergi satu kedai, saya memang malas dah nak pergi dua tiga, okay, kadang betul. dua lah Betul, betul ha. <laughs> betul <laughs> Habis ha. dah Subhanallah Jangan saya... boleh lebih, lebih tak? Uh, Jangan lebih lebih uh, -lebih. uh Seadanya aja. Okey, baik, baik Okey, hmm, okey, okay, <laughs> okay. subhanallah Okey, letakkan uh, mic Okey, insyaAllah uh, ya, ah, Dia, dia, dia macam ni <laughs> Ada satu situasi Encik, macam ni ya ha? Tuan, macam ni situasi Isteri ni bagi tahu suami. Bang bang. Bawang dah habis bang. Okey, jap lagi saya pergi beli. Pasu tengah hari, dia bising lagi. Bang bang, bawang dah habis ni. Okey, okey, nanti saya beli. Petang dia bunyi lagi. Bang bang, bawang dah habis ni. Awak ni pada pagi saya pun tak bawang, bawang, bawang <laughs> tak habis, -habis bawang. Ha, kan? Macam biasa je. Eh. <laughs> Lepas tu bila malam tiba-tiba kawan si suami ni bukan cik suami si suami datang. Yang yang masak yang. Apa-apalah masaklah apa-apa. Bang bawang dah habis bang. Masa tu baru tahu besar ke kecil bawang tu. Besar. Bawang ha. besar. Masa ke masa pagi-pagi tu macam remeh kan. Banyak benda sebenarnya orang perempuan dia particular dia nampak macam remeh tapi benda tu penting. Betul tak Cik? Betul, terlebih betul. betul. Ah, ha, betul betul. Kena akui. Lepas tu, kadang-kadang tu, contohlah kedai makan kan. Orang lelaki dia fikir saya makan. Hmm. Orang perempuan dia fikir semua. Betul. Sampai eh, suasana kedai tu suram sikit lah. Lepas tu, sampai kursi meja pun dia ambil kira. Betul. Orang ha. Lelaki fikir pasal perut dia je. Perut dia je. Betul. Ha, dia pun tanya, nak makan ke nak apa? Suasana tu pun menjadi satu satu uh, perkara yang ditimbang Oleh orang perempuan Betul tak orang perempuan? Tapi bagi saya Saya belajar tu daripada kecil Mak akan turun dulu Tengok suasana kedai Sampai Ayah saya ni Mak saya kata Depan lagi Kita semua dah lapar dah Anak-anak kat belakang ni Lepas tu Lepas tu berhenti satu kedai Mak turun dulu Mak pun masuk balik dalam kereta Depan lagi lah Cari kedai lain ha. Makan, mak tak. Saya, ha? Makan tak? Makan tak? Hakinya makan Kalau tak, takkan besar macam oh, ni okay. Tapi bila saya faham Kenapa mak saya cerewet Berkenaan pilih kedai makan Sebenarnya diperhatikan kebersihan Kebersihan Lepas tu Bagaimana penampilan orang di kedai makan Bila ditanya Sebab mak kata Kita ni tak boleh nak pergi tanya orang tu Ayam ada logo halal tak? Ramuan-ramuan ada CJ halal tak? Tapi daripada suasana kedai bersih atau tidak Daripada pakaian orang tu tutup aurat atau tidak insya Allah jika tutup aurat Dia orang jaga solat Dan jika dia jaga solat insya Allah dia orang yang amanah Untuk beri bahan ramuan ni Daripada sumber-sumber yang halal Kita tak boleh nak tanya Subhanallah so, nak tanya semayang tak? Kalau semayang saya makan Dia mungkin akan jawab Pergi cari tempat lain lah Banyak tanyalah pula Subhanallah Kadang-kadang sifat teliti orang perempuan ni dia fikir panjang Barang ni begini, begini, begini Sebab itu dia nak jumpa Satu barang yang Ikut kriteria tu Supaya tak membazir Untuk jaga masa yang panjang Okey dah Sebab Seadanya Kepala perempuan ni yeah. Serabut banyak Banyak fikir Tak kosong Ya yeah. Sebab itu Bila perempuan ada cakap Lelaki kosong kadang-kadang <laughs> Ya yeah. Kosong Masya Allah ha. Itu yang kalau ada masalah Dia kerong-kerong tidur kan Betul Okey Musim-musim ni manti Allah sekalian Hari ini pengakuan-pengakuan Terlalu banyak ada ada banyak faktor. Bila duduk dalam satu rumah, walaupun jumpa dua hari, tiga hari berkumpul, dia boleh melihat lebih. Kalau wanita lain, dia dapat lihat sikit-sikit je. Jumpa rakan sekerja, jumpa selisih-selisih. Tapi dah duduk satu rumah, boleh nampak bagaimana perjalanan dia pergi ke dapur, cara makan, cara duduk, cara baring, perjalanan pergi ke apa ni? Pergi, pergi ke pergi ke tandas, keluar daripada tandas. Ui, semua ni. Allahu Akbar, bukan mudah nak dijaga. Subhanallah, musimi muslimat. Aurat dengan ipar sama sahaja aurat dengan lelaki di luar sana, sama. Batasan dengan ipar sama sahaja, tidak ada beza. Bukan ada ringan dan sebagainya. Tetap kena jaga batasan. Namun ada beberapa keringanan yang sedikit saja. Contoh, yang paling susah nak dijaga bagi wanita di dalam rumah, yang pertama lengan sebab kita perempuan basuh-basuh pinggan. Yang kedua kaki sebab kita nak pakai stokin 24 jam di rumah agak sukar, agak susah. Di sinilah kalau nak sebut kelonggaran kelonggarannya ialah ketika berada di dalam satu rumah. Saya pun adik-beradik -adik 10 orang. Berapa ramai ipar yang balik? 9 orang adik-beradik -adik semua dah nikah. Saya anak yang kedua. Tinggal yang kecil saja nabilah belum nikah. Adik-beradik perempuan tujuh orang Jadi ramai ipar lelaki Bila berkumpul memang ramai Sebelah suami pun ramai ipar Rumah kita kebuk-kebuk itulah tempatnya Subhanallah Allahu Akbar Jadi aa, Mungkin Disebabkan latar belakang keluarga Yang dah daripada kecil Dijaga Saya sini daripada kecil Mak saya nak cakap dengan sepupu pun Mak saya Mak ayah saya tak bagi Kalau nampak borak dengan sepupu Pada masa sekolah menengah kan? Mak akan panggil Asmat sini itu sepupu, jaga batasan Jangan berguar berlebihan, itu sepupu Selalu diingatkan Sampai kita dengan sepupu pun memang janggal Maksudnya sangat menjaga batasan Nak borak lebih pun segan Sebab dah dijaga daripada kecil Jadi bila kita nikah Kita tidak susah sangat Tapi saya faham bagaimana keluarga yang tak biasa Latar belakang keluarga berbeza Kalau saya memang pakai stokan 24 jam Maksudnya kecuali dalam bilik je lah Maksudnya di dapur ke di manakah ke dan pakai setongang ni pun sama sepenuh masa. Jadi bila basuh pinggan tak apalah basah pun. Tetapi biasanya mak ayah akan pesan, ipar jangan pergi ke dapur. Jadi perempuan lebih bebas sikit. Ipar lelaki jangan pergi ke dapur. Bukan nak suruh dia malas, bukan nak suruh jadi raja. Tapi nak jaga aurat. Jadi kami di dapur wanita lebih selesa sikit. Jadi bila kita sinsi lengan untuk basuh pinggan mangkuk, Kemudian kaki tu kalau pakai sepanjang masa pun kita rasa tak selesa Jadi bagi kita yang rasa tidak mampu untuk pakai tutup-tutup -tut aurat kaki Sebab mazhab syafi'i kita kaki adalah aurat Dan pendapat yang paling kuat adalah kaki itu aurat Walaupun ada pendapat daripada mazhab yang lain Pendapat yang mengatakan kaki itu tidak aurat tapi kita cenderung berpegang dan kalau kita tengok daripada jawatan mufti wilayah persekutuan sendiri mengambil keluar daripada khilaf itu lebih baik Maksudnya bila khilaf aurat ke tidak Keluar daripada khilaf dan ambil Berpegang kepada aurat itu lebih baik Lebih selamat ha, Lebih selamat Tapi siapa yang berpegang kepada pendapat Yang lain dan mengambil keringanan ketika Di rumah maka ia dibenarkan Cuma saya nasihatkan labuhkan sikit Kain, labuhkan sikit baju Subhanallah Dan janganlah bila dah terselak Bila perasaan ada ipar kita berhentilah sekejap Bukannya segan sebenarnya nak tunjuk lengan sebab kita tahu lengan ini memang aurat. Ini tidak ada keringanan. Kaki saja ada perba perba perbahasan. Sebab itu bila duduk dalam satu rumah begini yang perlu kita ingat kedua-duanya. Lelaki tundukkan pandangan. Mata itu jangan duduk tengoklah kepada kaki lengan. pandai pandailah kali-kali. Jadi dua-dua main peranan besar. Lelaki tundukkan pandangan. Wanita pula jaga ha, tidak tidak dipandang. Maksud jangan buat sesuatu sampai dipandang. Kadang-kadang tu bila dalam rumah dah selesa, pakai macam mana? Pakai kain batik. Pakai baju t-shirt. Macam mana tak memandang? Okey, lelaki jaga supaya tidak memandang, perempuan kena jaga supaya tidak dipandang. Sebab itu di dalam rumah pun bila ada ipar kena pakai pakaian longgar. Subhanallah, tak boleh walaupun ala dalam rumah takkanlah nak formal. Subhanallah, ketika inilah teruji keimanan kita. Di saat yang mudah kita beramal dengan Islam Kita be belum betul-betul teruji Tapi saat kita sangat susah Untuk beramal dengan Islam Beramal inilah betul-betul teruji Muslim-Muslimat kita tahu Suasana di India Suasana di India kita tahu kan Wanita-wanita di India sampai dibunuh Sampai disembelih Sampai dibakar kerana nak menutup aurat Kerana nak menutup aurat Baru ni ada wakil yang nak be Bekerjasama dengan kami Untuk ibadah korban dan mereka ni dah buat 15 tahun Antaranya ibadah korban di India Dikata Usazah untuk pengatah Usazah di India Bila ibadah korban Kita kena bagi dalam kotak yang tak nampak Ibarat macam kotak tu kotak lain Kalau mereka tahu kita buat ibadah korban Bahkan penyembelih tu pun Mungkin akan dibunuh Orang yang terima Daging korban pun dibunuh Sebenarnya pendinasan terhadap umat Islam di India Sebenarnya dah lama Cuma sekarang saja Secara terbuka orang kongsikan dia kata terkejut kami di sana Ustazah bila pergi jumpa wanita-wanita free hair umat Islam hafal 30 juzuk Al-Quran. Hafal 30 juzuk Al-Quran free hair. Sebab bila mereka pakai tudung sekian-sekian, mereka akan ditindak mereka sekian-sekian sampai mereka dibunuh dan mereka memang dah dibunuh. Bukan hanya diukut, memang dah ada yang dibunuh. Betapa sukanya mereka nak menutup aurat. Tetapi kita di sini tidak ada halangan langsung. Yang menghalang adalah hawa nafsu sahaja. Dan Allah uji kita nak taat kepada perintah Allah Istiqamah menutup aurat ni Ada waktu senang, ada waktu sukar Dan waktu yang sukar ni Seperti mana waktu-waktu bila kita balik Aidul Fitri begini Sebab itulah subhanallah muslimin muslimat Kita cuba Tak apa, kita faham Masya Allah Ya, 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 faham Ini yang kita pergi umrah sama-sama tu -sama Eh Ayat bukan, ah, ha, tak, tak ha. Kita faham dan kita insya Allah cuba istiqamah jagalah sebaik mungkin aurat bila di hari raya kita tidak mahu kita baru selesai ibadah sebulan Ramadan tetapi kita telah menghimpun empat dosa-dosa yang besar bermula daripada satu Syawal. Nauzubillahi sama juga bersentuh bersalam yang haram tetap haram tapi kalau tidak ada pilihan sangat. Kan? Tiba-tiba bapa sepupu, umur dah 50 lebih, bapa sepupu Aurat tak bapak sepupu? Bapak saudara tak aurat? Tok saudara, datuk saudara pun tak aurat Tapi ini Kita punya sepupu Lepas tu bapa dia Kita punya sepupu Bapa dia Sudah, dah pening kan Mak, mak dia, mak saudara kita Tapi suami mak saudara Iaitu Suami mak saudara aurat kalau mak saudara kita, ya, kalau bapa saudara kita tak aurat tapi ini mak saudara. Jadi suami mak saudara aurat. Umur dah 50 lebih tiba-tiba Kita nak buat macam mana? Kita buat lapik lah. Itu antara kelebihan bila tudung labu sikit kan? Lapik. Kalau tak ada pilihan. Kan dikatakan sombong. Lapik. Salah macam tu je. Ha, kalau pagi-pagi raya kita nak buat minta maaf. Haram. Oh habis. Takut putus ya tu rahim. Ada cara bijak sebagai penutup musim-musimat. Nanti tim kita kena keluarkan dah siapa boleh bersalam tak bersalam dalam bentuk gambar kemudian aurat siapa boleh ditunjuk dengan tidak nanti awal-awal lagi dah share dalam group family awal-awal lagi dah share group family buat je caption insyaallah kita sama-sama beramal ya raya ni ha, nak cakap lebih takut kena peli nanti orang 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 marah dan sebagainya sebab kadang-kadang ada keluarga yang berlatar belakang yang baru saja nak berhijrah dan sebagainya mereka merasakan bahawasanya Apabila hijrah saja Mereka makin berjarak Makin jauh Kalau dulu boleh sentuh Kalau dulu boleh pegang Tiba-tiba tak boleh Jadi kadang-kadang makan masa Kita mulalah slowly Insya Allah Allah akan bantu Bila niat kita jelas dan benar Masya Allah Terima kasih banyak-banyak Mohon maaf salah dan silap Selamat menyambut Hari Raya Aidulfitri Fitri Yang barakah Mudah-mudahan kita benar-benar Kembali kepada fitrah Musimi musiman Insya Allah Kita berdiam di majlis ilmu Dua jam lebih kurang ni insyaallah Allah Allah catat sebagai kia kia munahar iaitu menghidupkan siang hari Ramadan dengan majlis ilmu saya mohon maaf salah dan silap terima kasih sekali lagi okey kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah wal as bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr sadaqallahu al azim allahumma innaka afuwun karim ya allah engkau ma engkau maha pemaaf dan mencintai kemaafan maafkan kami ya allah allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ibadatana ya allah terimalah salat kami terimalah puasa kami Terimalah ya Allah segala amal ibadah kami di bulan Ramadan ya Allah. Allahumma barik lana fi Ramadan. Ya Allah berkatilah kami di bulan Ramadan wa balighna wa balighna Lailatul Qadar. Temukalah kunyakanlah kepada kami Lailatul Qadar ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah kami mohon kepadamu ya Allah hasil daripada sebulan Ramadan ini ya Allah ridhamu ya Allah dan syurga firdausmu ya Allah tanpa dihisap, tanpa diazab dan jadilah kami daripada azab api nerakamu ya Allah amin ya rabbal alamin wallahu alam sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh